kerajaan akan menilai keperluan meminda hukuman mati mandatori yang dilaksana di negara ini. Menurut timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, langkah itu bagi membolehkan kerajaan membawa pulang mana-mana tertuduh untuk menjadi saksi bagi kes-kes jenayah yang berlaku di negara ini. Jelas Datuk Seri Dr. Wan Azizah, perbincangan dalam mesyuarat kabinet lalu juga mengambil keputusan menangguhkan hukuman terhadap 17 banduan berkaitan dadah yang berada dalam senarai menghadapi hukuman gantung. Pindaan itu juga perlu sekiranya Sirul Azhar Umar yang disabit bersalah membunuh warga Mongolia Atantuya Sharibu 12 tahun lalu mahu pulang ke negara ini bagi menjadi saksi kes tersebut. Tapi kita mengatakan kita ada reservation untuk menghukum mereka kerana dalam perbincangan itu hukuman mati ini, mandatory death sentence ini, tidak menjadi deterrent pada apa-apa hukum charge ataupun jenayah. Sebenarnya yang dikatakan mandatory death sentence untuk jenayah dadah. Kalau ada beberapa gram dadah yang dibawa, atau juga kita kemungkinan mereka ada apa dipakai mule apa drug mule ke apa kan, tetapi ini ada berkaitan sajalah kita punya discussion. Namun penalty death penalty yang dikenakan kepada 17 banduan ini telah ditangguhkan. Kalau ini adalah bertepatan dengan kalau kita nakkan saudara Sirul balik kepada Malaysia untuk menjadi saksi. Ya, dan juga dikatakan sebab Australia tidak boleh mengextradite mana-mana kerana ada mandatory death sentence dekat Malaysia. Jadi itu boleh dibincangkan, tapi kita kena ubah undang-undang negara. Beliau menyatakannya selepas melancarkan IDU WAQF, iaitu Wakaf Pendidikan Hasil Inisiatif AWQAF Holdings Berhad di Bangi.